Assalamualaikum. Okay, hari ni Umi nak review kat korang pasal 4 produk Alha Alpha yang Umi dah guna dan Umi rasa Umi nak sharing kat korang supaya korang pun dapat benefit ataupun dapat makeup yang cantik juga. Okay, so biasanya sebelum Umi mulakan makeup, Umi akan gunakan skin booster daripada Alha Alpha. Okay, skin booster ni dia membantu kita untuk jaga kulit kita, sebab kalau kita biasalah kalau kita makeup, kulit kita akan senang kusam dan rosak. So kita gunakan skin booster ni. Lepas tu kita gunakan moisturizer. Moisturizer ni perlu ya supaya kulit kita tak rosak. So pakai makeup ke tak pakai makeup, kita kena pakai moisturizer. Kemudian kita kena guna Umi guna foundation Alha Alpha Co Edel, sebab kulit Umi hitam manis. So Umi suka pakai Edel sebab dia nampak lebih kepada skin tone Umi. Lepas habis dah pakai loose powder, Umi akan gunakan primer ni lah.